Dewan Rakyat luluskan 5 rang undang-undang pada minggu pertama. MOM sedia tambah baik reka bentuk jaket kontinjen negara. Buku dakwa Tun M beri portfolio keuangan kepada Guan N untuk puaskan hati DAP. Rakyat semakin yakin dengan kerajaan pentadbiran Datuk Seri Anwar Ibrahim. Anwar Musa jangka 11 ahli BN akan alih sokongan kepada PN. SPR tetapkan 17 Ogos sebagai hari pengundian PRK Dun Nenggiri. Dan mesej Nik Amar dipercayai beri isyarat wujud pergolakan dalam PN. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step 7 Terhangat, 7 berita politik Malaysia paling trending. Jangan lupa untuk subscribe YouTube Next Step TV dan follow Facebook Next Step Malaysia. Sebanyak 5 rang undang-undang diluluskan pada minggu pertama mesyuarat kedua penggal ketiga Parlimen ke-15. Ia melibatkan rang undang-undang sistem insurans pekerjaan pindaan 2024, rang undang-undang keselamatan sosial pekerja pindaan 2024 serta rang undang-undang kecekapan dan konservasi tenaga 2023. Turut diluluskan rang undang-undang Suruhanjaya Penerbangan Malaysia MAFCOM pembubaran 2024 dan rang undang-undang pihak berkuasa penerbangan awam CAAM Malaysia pindaan 2024 yang bertujuan memindahkan fungsi MAFCOM kepada CAAM. Sementara itu, rang undang-undang audit pindaan 2024 bagi meminda Akta Audit 1957, Akta 62 pula dibentangkan untuk bacaan kali pertama. Persidangan minggu ini turut menyaksikan Dewan Rakyat meluluskan usul bagi merujuk Ahli Parlimen Tasik Gelugur, Datuk Wan Saiful Wan Chan ke Jawatan Kuasa Hak dan Kebebasan Dewan Rakyat. Susulan dakwaan pertuduhan kes mahkamah yang dikenakan terhadapnya boleh dibatal dan digugurkan. Turut mencuri tumpuan minggu ini ialah penjelasan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengenai isu penjualan saham Malaysia Airports Holding Berhad MAHB kepada Global Infrastructure Partners GIP yang menurut beliau soal penjualan itu tidak berbangkit memandangkan pemilikan majoriti saham kekal milik pemain negara. Majlis Olimpik Malaysia MOM bersedia berbincang dengan Yonex bagi menambah baik pakaian rasmi kontinjen Malaysia menjelang saingan Sukan Olimpik Paris 2024. Menerusi satu kenyataan yang dikeluarkan, MOM mengambil maklum kontroversi berhubung reka bentuk pakaian rasmi kontinjen Malaysia dan majlis pelancarannya di The Exchange TRX bersempena penganjuran sambutan Hari Olimpik Sedunia pada hari Ahad 23 Jun lalu. Sebagai badan yang menguruskan pendaftaran dan penyertaan atlet, jurulatih dan pegawai di semua temasha pelbagai sukan, MOM mengambil sepenuh tanggungjawab atas kekeliruan yang berlaku. Bagi menjelaskan perkara itu, MOM ingin memaklumkan bahawa Yonex merupakan penaja pakaian rasmi kontinjen Malaysia sejak 2014. Selepas mengambil kira maklum balas daripada semua pihak termasuk Kementerian Belia dan Sukan KBS, Majlis Sukan Negara MSN dan para peminat sukan negara, MOM akur bahawa reka bentuk jaket rasmi tidak diterima dengan baik. Sebuah buku mendakwa Tun Dr. Mahathir Mohamad memberikan portfolio keuangan kepada Lim Guan Eng untuk memuaskan hati DAP tetapi melucutkan kawalan kementerian itu ke atas syarikat berkaitan kerajaan GLC untuk mengekalkan hegemoni Melayu. Penulis Shattered Hopes Roman Bose menurut laporan FMT berkata, Mahathir bergelut dengan parti-parti seperti DAP dan dengan permintaan tertentu seperti untuk menjadikan Lim Kit Siang Speaker Parlimen. Kata Bose, Mahathir sedar beliau perlu bekerjasama dengan DAP tetapi itu tidak bermakna beliau akan memberikan kuasa besar kepada parti diterajui kaum Cina itu.
Katanya, walaupun Guan Eng diberi portfolio kewangan, Mahathir melucutkan kawalan kementerian itu ke atas sektor GLC yang berkuasa dan menguntungkan yang kemudiannya diberikan kepada Menteri Hal Ehwal Ekonomi Azmin Ali. Akibatnya, kawalan Guan Eng atas kementeriannya sendiri terhad seperti yang diakui Mahathir dalam temubual dengan Malaysia Kini. Keyakinan rakyat terhadap kerajaan meningkat dengan sangat baik. Sejak memasuki 2 tahun pentadbiran Datuk Seri Anwar Ibrahim membolehkan Malaysia berada di kedudukan ketujuh negara paling dipercayai. Menurut laporan sebuah portal, dapatan itu adalah hasil dari kaji selidik Barometer Kepercayaan Edelman 2024 yang membabitkan tinjauan ke atas 28 negara. Firma global itu berkata, lonjakan dalam kepercayaan itu mencerminkan keyakinan yang semakin meningkat terhadap kestabilan dan tadbir urus demokrasi pentadbiran Datuk Seri Anwar. Dalam kenyataannya, Edelman berkata, kerajaan menyaksikan peningkatan memberangsangkan sebanyak 13 mata dalam kepercayaan orang ramai sejak tahun lalu. Ia sekaligus mendorong Malaysia naik 2 anak tangga selepas mencatat kenaikan 6 mata kepada 68 dalam pemarkahan indeks kepercayaan secara menyeluruh yang mewakili purata peratusan kepercayaan orang ramai terhadap badan bukan kerajaan, NGO, perniagaan, kerajaan dan media. Pengerusi Muafakat Nasional MN Tan Sri Anwar Musa menjangkakan 11 ahli Parlimen Barisan Nasional BN akan menyatakan sokongan kepada Perikatan Nasional PN kelak. Anwar yang juga bekas ahli Parlimen Ketereh berkata, tindakan itu akan berlaku sekiranya 6 kerusi Parlimen PN yang menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak diisytiharkan kosong. Anwar mengulas keputusan yang dijangka diumumkan Johari selepas menerima notis pengosongan 6 kerusi berkenaan daripada Ketua Whip Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu, Datuk Ronald Kianti minggu ini. Bekas setiausaha Agong UMNO itu bagaimanapun tidak memperincikan 11 ahli Parlimen BN yang akan bertindak menyokong PN. Johari di Dewan Rakyat sebelum ini berkata beliau akan membuat keputusan berhubung perkara berkenaan dalam tempoh 21 hari. Terdahulu, surat arahan itu dikeluarkan bersatu kepada semua wakil rakyatnya sebelum ini bagi mereka menzahirkan pendirian berkaitan kesetiaannya terhadap parti yang dibuat susulan pindaan ke atas Fasal 10 dalam Perlembagaan Bersatu yang sudah pun diluluskan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan hari pengundian bagi pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Nenggiri, Kelantan pada 17 Ogos depan. Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya SPR, Datuk Seri Ramlan Harun berkata, tarikh penamaan calon ditetapkan pada 3 Ogos, manakala undi awal ditetapkan pada 13 Ogos. Katanya, sejumlah 20,259 pemilih terlibat dengan peruntukan kos kira-kira sebanyak 1.6 juta. Sementara itu, Ramlan memberitahu tempoh berkempen ditetapkan selama 14 hari bermula selepas hari penamaan calon sehingga jam 11.59 malam 16 Ogos ini. Beliau memberitahu bagi PRK Nenggiri, daftar pemilih pilihan raya di PPR terkini dengan tambahan sehingga April lalu yang dikemaskini sehingga 18 Jun lalu akan digunakan. Makin dinafikan, makin jelas terselah. Itulah situasi yang didakwa dihadapi oleh pimpinan Perikatan Nasional PN buat masa ini. Beberapa hari lalu, Datuk Ni Muhammad Amar Abdullah memuat naik beberapa gambar di Facebooknya ketika program bersama jentera di PRK Sungai Bakap. Namun, terdapat sesuatu luar dari kebiasaannya dan menjadi sebutan warganet apabila bendera di dalam beberapa gambar tersebut yang dipapar tulisan Perikatan Nasional pada setiap gambar di lokasi ceramah telah dikaburkan. Malah, terdapat gambar banting kempen calon PN Abidin Ismail turut dikaburkan keseluruhannya kecuali paparan muka calon. Rata-rata penduduk memberi maklum balas mengandaikan bahawa ia bagaikan satu isyarat kepada pihak tertentu yang dipercayai dituju kepada pimpinan dalam PN, khususnya Parti Bersatu.
Sekian sahaja 7 terhangat. Jangan lupa bersama saya setiap hari pada waktu yang sama untuk ikuti 7 berita politik Malaysia paling trending hanya di NetStat Malaysia. Follow Facebook NetStat Malaysia dan subscribe YouTube NetStat TV. NetStat Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.